Salam sejahtera dan salam Ibu Pertiwiku. Buletin UKAS edisi petang 28 Januari 2020. Anda bersama saya, Enes Juratan Seribu. Kerajaan Sarawak terus memberi komitmen untuk menaik taraf sekolah-sekolah daif di kawasan luar bandar di negeri ini dalam usaha menghasilkan model insan yang berkualiti. Ketua Menteri Dato' Pertinggi Dato' Abang Haji Abdul Rahman Zuhari, Tun Dato' Abang Haji Oping berkata, penyediaan kemudahan pendidikan yang selesa bagi anak-anak Sarawak amat penting dalam menentukan masa depan bumi Kenyalang pada masa hadapan. Malah jelasnya, Kerajaan Sarawak telah membayar RM1 bilion secara berperingkat kepada Kerajaan Pusat bagi menaik taraf sekolah-sekolah daif. Saya sudah bayar tahun lepas RM350 juta kepada Kerajaan Pusat. Dia mesti bangun kita punya sekolah luar bandar. Jangan slow-slow. Mau cepat. Tahun ini kita kasih RM650 juta lagi untuk kita bangunkan sekolah luar bandar. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam Majlis Rumah Terbuka Tahun Baharu Cina di Sarike pada Selasa. Turut mengiringi beliau ialah Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ugah Embas serta barisan Menteri Kabinet Negeri. Sementara itu, Dato' Pertinggi Abang Zuhari memberitahu Kerajaan Negeri akan mewujudkan pasukan pengawal pantai Sarawak bagi memantapkan keselamatan serta menjaga sumber di perairan negeri. Kerajaan Sarawak akan membuatkan coastal guard. Kita ada guard untuk kawasan pesisir. Menjagakan nelayan kita. Nelayan kita mesti kita bantu. Kita sudah kasih RM70 juta untuk membuat tukun tiruan. Di kawasan ini termasuklah di Belawai kita sudah buat. Dan mana ikan akan tambah. Dan kita mau kapal kita jaga nelayan. Maka negeri sudah kasih wang RM90 juta untuk membeli kapal untuk menjagakan nelayan. Terdahulu, semasa berucap dalam majlis sama, Ahli Dewan Undangan Negeri Repok, Datuk Seri Huang Tiong Si berkata, sambutan perayaan Tahun Baharu Cina melalui konsep rumah terbuka turut menjadi medium perpaduan rakyat serta mampu menjadi contoh ikutan buat generasi muda yang akan memimpin Sarawak pada masa hadapan. Jelasnya, perayaan Tahun Baharu Cina yang disambut seluruh masyarakat Cina dan juga kaum lain di negeri ini tidak dapat disangka lagi mampu mengeratkan lagi perpaduan dan keharmonian sedia ada di kalangan masyarakat bumi Kenyalang. Justeru, kata Huang, anak Sarawak mesti mempertahankan negeri ini kerana hanya anak Sarawak yang tahu selok-belok negeri ini dan bijak membuahkan hasil kekayaan mengikut acuan tersendiri. Tambahnya lagi, selaku wakil rakyat di Repok, beliau bersama semua rakyat di Sarike berikrar akan sentiasa memberi sokongan padu dan berdiri teguh di belakang kepimpinan Ketua Menteri dalam mentadbir bumi Sarawak. Lebih 2,000 hadirin bersama-sama menghadiri majlis rumah terbuka itu yang turut diserikan dengan kehadiran Ketua Menteri bersama barisan Kabinet Negeri yang lain. Budaya hormat-menghormati yang diamalkan selama ini membolehkan rakyat pelbagai kaum di Sarawak hidup dalam suasana yang harmoni. Isteri Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Undang-Undang dan Adat Bumi Putra, Datuk John Singh Kitayai, iaitu Datin Melia Gelen berkata, ini membolehkan Sarawak sentiasa menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia. Jelasnya, meskipun hidup dalam pelbagai kaum, bangsa dan budaya, tetapi disebabkan sikap saling hormat-menghormati antara satu sama lain membolehkan masyarakat di Sarawak boleh hidup bersama dalam suasana harmoni dan sejahtera. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam Majlis Perasmian Pesta Januari 2020 di Kampung Dagang Tatau. Sementara itu, pengerusi Pesta Januari 2020, Awang Bujang Penggiran Runa memberitahu penganjuran program tersebut bukan sahaja mengukuhkan perpaduan dan persaudaraan tetapi juga untuk memastikan kesihatan dijaga dan dipelihara. Ujarnya, penganjuran pesta itu juga secara tidak langsung melahirkan insan yang berintegriti dan memperkenalkan budaya masyarakat kampung Dagang Tatau kepada masyarakat luar.
Buat julung kalinya, Perkejohanan Berprestij Berbasikal Dunia Petronas Litua di Langkawi LTDL 2020 edisi ke-25 akan berlangsung di Sarawak. Pada LTDL 2020 kali ini, Bandar Raya Kuching telah dipilih sebagai tuan rumah pusingan pertama yang diadakan pada 7 Februari 2020, Jumaat di Padang Merdeka. Sebanyak 22 pasukan telah mengesahkan penyertaan dan akan bertanding di 10 pusingan LTDL 2020, membabitkan 6 pasukan World Tour Pro Team, 15 pasukan Pro Continental dan Asia Tour Continental dan 1 pasukan kebangsaan. Sehubungan itu, orang ramai dialu-alukan bersama menyaksikan pelumba-pelumba handalan dunia berasa di LTDL 2020 edisi ke-25 di Padang Merdeka, Kuching. Sekian Buletin UKAS edisi petang berakhir di sini. Saya Enes Jonathan Seribu bersama kru penerbitan bertemu kembali pada edisi malam. Dapatkan berita terkini Sarawak setiap hari dengan melayari Facebook UKAS, ukas.sarawak.gov.my dan subscribe serta like saluran YouTube Buletin UKAS. Salam UKAS.